सामने चाहिँ म त्यसै 6 महिनामा के गर्ने कहिले मुक्दैन म चाहिँ काम देखि आयो अब कामै पाउली उडी भएको उडी त्यो पाउली पनि कति पकाउनुको होस् कि जाओस् काम गर्नु नथे धुलो बुलो भएछ किनमै धुलो त हुन्छ त आया गले हो गले Dulu orang kalah. Ambil tumpu. Tukang sendiri pun ni, kerana alu khani tu, pasti khani tu dia jaga alu. Adi sungguh lah jangan salah. Iski sahaja. Jangan. Bangsa mangi buri sang. Kalau saya nata, saya memang cakap tu. Siap tanah siapa pahil jangan makan lah. Itu solusi. Dahi bisa, pakal bisa. Itu ni biar mana lah saya tahu. Kau, mana iskil asal ni? 4-5 orang batu. Siapa mau saya tu? Ini lah. Yuk, kau kau fikir salah tu. Macam mana tu fikir dah mu? Ayah, kalau kota. Kalau kota. Mana ni tu dah lah. Dah habis. Ordinary. Mat sidin di ka chalo din. Ni le ni kan ka aku puna. Orang lain ka bag ka sa. Jangan. Ya kan sah. Ya bos. Hei. Lah, ini. Hei. Lah, ini. Aduh, boh. Ini ayo, lu ini. Sini. Sini dia. Oh. Lain. Ini. Oh. Ini lah. Come on. Oh.
Oh. Yeah. Good. Good now. Right. Very good. No. No. Move. Move. Good. Yeah. There you go. Move. Good. Move. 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 No. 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 Push move. एक बोलाइ भने कता जान्छ अरे त्यहाँ हुन्छ ओ कोही घाँस झार्छ कुकुरको त्यहाँ हाक्छ गाइजो जाऊ चरे भरे मजाले भुलिया गएर है ल अब फर्केँ म एक त खाएको छ मेन अब पछि खाइदिन्छु अल्लाहमा देखेको ओइ झन्डै छ एकतापछि उसो ढाल्नु कता हुन्छ है परिस्थितिको चोक एउटा चोक कता हुन्छ Voilà. There you go.
Come here. Come here. Come here. Come here. Come on. Go. Go. Bụng nó hạt đi hạt rồi gì? Rồi. Tôi mua hạt chứ nhé. Rồi. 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 Đây hết. Listo, ok. Baterai pakamai. ल गाई चाहिँ म यताबाट सिमाले गाई चाहिँ ल गाडी काटेर खाइछु गाई काटे चाट्नु छैन सिंहरा र भएन खालि ठोक्नु पर्छ
sila. Salamat. Natatasuli. Sugiji. 아니, 그럼 막는 거.